Seorang lelaki warga Myanmar maut manakala seorang lagi cedera selepas dipercayai terbabit dalam pergaduhan di Jalan Hover Pasir Pinji awal pagi tadi. Dalam kejadian kira-kira jam 2.15 pagi tadi, Kau Ge Ling, 33 tahun, ditemui terbaring di atas jalan raya dengan 3 kesan tikaman di bahagian kiri badan. Seorang lagi mangsa yang juga Ge Ling berusia 30-an cedera di tangan kanan. Ketua Polis Daerah Ipoh Assistant Commissioner Muhammad Ali Tambi berkata, polis menerima panggilan kecemasan daripada orang awam mengenai pergaduhan itu. Katanya sebaik tiba di lokasi kejadian, polis mendapati Ge Ling sudah terbaring dengan kesan darah di badan dan beberapa tumpukan darah di atas jalan raya serta sebuah motosikal.